Kerja-kerja membaiki kerosakan bumbung yang tercabut melibatkan 4 blok Pangsapuri Taman Melati Gombak akibat angin kencang dan hujan lebat pada 24 Januari lepas akan mengambil masa 3 minggu. Kenyataan Timbalan Menteri Wilayah Persekutuan, Datuk Seri Jalaluddin Alias memaklumkan kerja baik pulih itu telah dimulakan pada hari yang berikutnya selepas kejadian dan Yayasan Wilayah Persekutuan juga telah menghantar barang keperluan kepada penduduk terlibat. Kerja-kerja pemasangan kanvas telah dibuat namun mengalami kerosakan kerana bumbung di badai ribut sekali lagi pada minggu lepas dan berharap kerja baik pulih dapat disambung mengikut perancangan. Selain itu, YWP turut menyalurkan sumbangan tunai RM250 kepada setiap 46 keluarga selain memberikan bantuan makanan di pusat pembinaan sementara yang disediakan Dewan Bandaraya Kuala Lumpur sejak Isnin lalu.